Sah, Najib Razak bebas. Bebas di negara Malaysia untuk terus memberikan suara-suara rakyat Maharin melalui Facebook, melalui semua media sosial yang beliau ada. Beliau bebas, bebas sebebas-bebasnya pada ketika ini seperti rakyat biasa yang masih bebas dan masih lagi terus bersama sebagai warga negara yang bebas di negara ini. Najib Razak sah bebas masih lagi menjadi seorang salah seorang yang paling penting di dalam Perikatan Barisan Nasional. Tahniah Najib Razak kerana terus bebas dan masih bebas. Dan tahniah diucapkan kepada negara Malaysia yang tetap berpegang kepada lunas-lunas perundangan yang menyatakan bahawa seseorang itu tetap bebas seperti warga negara yang biasa sebelum beliau dijatuhkan hukuman dengan muktamad melalui ketiga-tiga mahkamah yang ada di Malaysia. Sah, Najib bebas berjalan-jalan, menikmati kehidupan, kemakmuran, keindahan, keharmonian di dalam negara Malaysia. Tahniah diucapkan kepada Najib Razak yang masih lagi sah bebas, sah bebas, sah bebas di negara Malaysia. Tahniah Najib Razak.